Dah bro, tadi bola datang, kau patut drive ke kanan. Kau drive kiri. Eh, kau tengok tadi kau eh. Kau patut kero ke? Aku tengah cakap macam Adi Mamat tu. Tak ada lah. Tapi diorang tak boleh title. Bola tangkap, kau rebound. Bodoh ke? Eh, Man. Man. Man, okey tak, Man? Man. Man. Man, okey tak, Man? Man, okey tak? Man. Man, okey tak kau? Ya Allah. Okey, Man. Tolong.